Aku dengar bunyi macam ada binatang. Dalam bilik ni, oh. Sekejap. Aku dah tak tahu nak pergi mana masalahnya. Yes, we just copy it. Nice. Okay, sekarang ni kita dekat mana ni? Kita jumpa kunci skopi eh. So, kita pergi. Bapak dia. Ya. Weh, peluang kau habis. Kunci skopi yang tak boleh jatuh pada langit. Langit ni, pintu ni. Ya Allah. Alah, ni kunci apa? Dia kata kunci, kunci apa? Kunci ulang. Aduh, macam mana? Ini ulang. So, sat. Tengok dulu. Jalan. Uzi je ni menyeramkan lah. Tempat ni kat mana eh? Sekejap kita nak kena keluar eh. Takut macam jatuh lagi tu. Sekejap dia jatuh lagi tu. Okay, unlock. Okay, cun. Dekat je lah keluar kat sini. Aku tak pasal macam ni man. Semua banyak ya. Weh, pocong. Bapak dah terkejut aku tu. Apa ni? Lucas. Apa ni? I gacat guys. You try to exam first. You are give apa ni? Three. Yes. Enhance friends.
Spring tu macam cap jari yang do you want to wish his girl up. Okay. Apa maksud dia? Dia nak tiga cap jari? Aku tak faham. Okay. Oh, cap tangan ni. Ajar dia. Ui. Apa ah? Lambat mati. Siap. Okay lah. Okay, aku dah tahu. Tak jadi. Okay, tune. Alright. Okey, aduh, pintu tu buka dah. Jom kita buka. Jadi. Sekarang ni kita nak kita tengok mana sat tengok map. Tengok map cakap apa? Okey. Map sekarang ni. Oh, direction. Okey, masuk kat mana ni? Direction room. Okey. Masuk dekat bawah ni. Bawah tu dulu. Okey, masuk kat ball room. Direction room juga tepi dekat tu. Let's go. Sini lah. Tak. Okay. Weh, aku teriak tu. Benda tu banyak. Dah, aku dah kata dah banyak tu. Aku pakai controller PS5. Oh, lega. Mati weh. Banyak. Ambil kau. Ha, mati pun. Ha. Banyak tu. Mati dia. Ya. Banyak gila. Tunduk pula dah. Siap yang ni. Poster banyak tu. Sini saja. Apa ikut tadi ya? Oh.
Oh, dia nak nak. Oh, lari lah. Aku tunjuk kat dah. Ya Allah, boleh tunjuk pula lah. Sedap, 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 sedap. Gua ikut je pun. Tak salah belum. Ya, ambil kau. Kau pandai tunjuk kepala. Wih, buat kau. Wah, patah. Gila. Alah, rugi lah. Sat, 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 sat. Macam mana? Eh, cepat, cepat. Kembali. Okey, tu. Cepat, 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 cepat. Kau masa aku lah bang aja ni. Okey, mati, nice. Saya kong again. Mati dah. Oh, banyak, banyak, banyak. Bunyi apa? Okay, nice. Ah, settle. Fuh, tenang, bahagia. Ada lagi? Ada lagi? Tak ada. Yes. Apa dia? Oh ni ha, kunci ni. Alah, dia nak tiga, aku baru jumpa satu. I was gonna be your father. Wajar punya orang tua ni. He will be your father. Tak guna punya orang tua. See you. I'll find him. And I will make him suffer. Make him to suffer. Are you my friend? Without me. Sekejap, sekejap, sekejap. Aku tak boleh pergi ni. Ke mana? Sekejap. Aku... Tanya aku pergi ni. Tempat dia ada orang tu. Kita pergi test kunci apa? Kunci apa tu pergi? Kunci ni, skorpion. Skorpion kat atas. Ada lagi tak skorpion kita cari tu? Oh, dekat satu ni tempat yang ada shotgun punya rosak tu. Aduh, shotgun tu rosak kat lah. Pak syukkan sedap kot lah. Tak ada syukkan kan dalam dia. Dia beli apa? Tak ada. Pak syukkan? Alah, pintu dia tutup kan lah. Macam mana? Oh, kutuk, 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 kutuk. Oh, atas ada shotgun, shotgun. Rosok, sat, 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 sat. Save, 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 save. Let's go, save. Haa, ni lagi mati tu lah. Sekejap, sekejap, save dulu. Kita save dulu.
Ça y est, on rentre tout où t'attends là. Et tiens, c'est. Ah, c'est pourquoi contrôle le PS5. Ça dit pas qu'il peut, ça c'est ça. Le PS5 là. Bah, il tout quand il est resté pour la panne. Juste, tu t'ingères, mais t'es né. Et si. How to fill it? Okay, outlast. Okay. Lah, orang tua ni rupanya dia ada penyakit something dekat kepala dia. Kalau lambat pergi, dia akan berteruskan, akan jadi sakit benda menatang tu. Macam penyakit gila. Rasa penyakit tu macam gila. Okay. Eh, siapa ni? Oh ni, granny pergi gigi pun kuasa tinggal ni. Apa benda maksud dia? Tak ada benda something ke? 4 1, 2, 3 dia orang gigi pula lah 7 47. Apa maksud 47? Okay. Oh, aku tahu benda tu. Tak. Okay, living room. Grandfather. Okay, living room ada. Lagi satu, direction basement. Lagi satu ibu, ibu kat sini. Saya ambil leruak. Ada buku kat sini. Oh ni, benda apa ni? Okay cun. Yes, dapatlah kepala ni. Oh, lagi satu jam tu. Dia nak kena ambil jam. Siapa kunci ular? Sekejap. Okey tu. Nampak. Okey. Oh mana tu? Kan ada apa? Tapi kepala ni kata buku. Satu living room. Ada apa? Okey. Oh, dekat sana. Jam mana saya tengok. Harap orang tu je tak ada sini. Okay, let's go. Cepat. Buka macam dia bunyi. Kira orang tu tu main macam mana. Blah. Kira orang tu tu main. Bila lah. Dia hidup pula lah. Oh. Orang tu tu satu gear dekat tekan orang tua tu pula lah. Aduh, jangan ambil shotgun tu.
Du, der Mann, ne? Hallo. Okay, jom kan kita lawan je lah. Ni, ni. Sat. Kita dekat sana eh. Tapi cari kat dia tak mana benda tu. Shotgun sih. Laki cun. Mana je? Mana orang tua tu? Banyak dia tak sini tu. Poor deputy. Weh, pedi. Na na na, nyanyi nyanyi nyanyi. Lagu negara ku. Alah, banyak gantung tu lah aku. Macam, berbenar. Weh, ah, dia tak sini punya. Nice. You a That's my crew. Let's go.
Aku ingat boleh guna ni. Gaji dia mana gaji dia? Ini pak mana? Hai, memang siap punya game. Gaji? Tak ada. Gaji? Tak ada. Apa ni? Okay, nice. Bye-bye.